boleh tolong bagi pendapat sikit pasal bersama couple yang narsisis? I mean, you can Google. Thank you, Ozawa. Okay. Okay, couple yang narsisis. Like, the thing is, one thing about if you together are narcissists, right? They are never wrong. They are never wrong. Kalau kau macam kantoikan dia dengan perempuan atau laki lain sekalipun, dah kantoi buta-buta ni, dia tetap akan cari jalan, contoh, akan nak mengaku tu dia. Contohnya, dia kata, alah, dia akan kasih jawapan yang memang babi, contohnya macam mana tau? Sebab you lah, you buat I stress, ada message laki atau perempuan lain. Itu narcissist. Do you get what I mean? To that extent, yang diorang akan takkan mengaku pun, sampai mati pun diorang takkan mengaku, diorang punya salah. Ah, okay. Itu antara salah satunya. Lepas tu diorang sajalah betul. Lepas tu kejap-kejap kan diorang akan play victim. Lepas tu dia akan play with your emotions. Lepas tu dia suka kaki melayan orang lain. Lepas tu one thing about orang narcissist ni, dia suka attention. Oh, dia paling handsome. Dia suka kalau kena puji, dia paling handsome, dia paling lawa, dia paling segala-galanya, segala-galanya dialah. Padahal dialah paling teruknya. And then janganlah sesekali kau nak jatuhkan reputasi dia akan jatuh hancurkan kau. Ah, itulah dia. Okay. Anyway, guys, thank you for joining my live. How are you? I'm so happy that you guys are joining my live. So, as you guys tahu, Anju ada jamu bunita kat sini. One of the best jamu from Inaya Beauty Trading. So, korang, they have narcissistic character and gaslight too. Yes. Yes. Okay. So kalau korang nak nak try, aduh sakitnya, nak try jamu bunita, pendapat saya tentang kawan yang cakap besar. Aku ada kawan macam ni. Kadang orang macam ni aku suka apa? Ya ke ya Allah, terrornya engkau. Orang macam ni kau dah tak ambil hati dah. Manusia ada macam-macam perangai. So kita tak perlu nak gaduh dengan orang. Kalau orang tu suka cakap besar, ya ke? Weh, hebatnya engkau. Betul lah macam tu. Eh, nanti aku nak minta tolong kau lah. Betul lah kau kena menteri ni. Eh, betul lah kau kena polis lah. Macam tu je. Buat apalah kau tak sikit hati nak gaduh-gaduh dengan orang macam ni. Kadang kau lantaklah. Let him be in his he or her bubble. Memang ada orang sakit jiwa macam ni. Kita dah tahu dia sakit jiwa, buat apa kau nak layan? Kan? Sebab kalau kau cakap tak pun, dia cakap ya. Betul tak? Tak payah. Kau kalau cakap, oh ya ke? Eh, betul lah. Kau paling hebat lah. Aku ni tak apa-apa pun. Aku ni tak ada duit. Aku ni tak apa-apa. Eh, hebat betul lah kau. Macam tu je. Nak 50-50. Nak tinggalkan dia tapi tak nak lepaskan dia. Dia buat kesian dan cakap kita tak hargai dia. Standard lah tu. Betul je. Akak saya nak pergi solat Jumaat sebab Jumaat demam. Okay. So anyway guys, jangan lupa dapatkan jamu bunita anda. Okay. Satu sachet satu hari, kita ada 10 sachet dalam satu jar ni sayang. Okay. So all you need to do is just carry it and consume it every day. Okay. Macam Anju, apa yang Anju nampak perbezaannya, dah keputihan memang kurang after jar yang kedua dah nampak beza. Okay. After jar yang kedua dah nampak perbezaan. Betul tak, Kak? Betul. Jamu apa, Kak? Bunita. Bunita. Jamu apa, Kak? Bunita. Jamu apa, Kak? Bunita. Irfan. Konsum satu. Satu. Irfan. Masih ni? Kau nak gana masih sayang-sayang? Tak sayang nanti lingkar ni. Kau nak gana? Sports dia. Sports dia hari Ahad ni kan? Ahad sekolah. Ahad sekolah apa? Main sukan. Orang dah cakap sukan Ahad kan. Tuhan nanti lari-lari tak? Okay, so anyway. Irfan. So anyway guys, pada siapa yang ada lagi satu, narsisis ni diorang takkan berubah. Lepas tu kan kalau kau break dengan narsisis ni, dia hari-hari akan stop kau. Walaupun dia dah ada bini kan, dia dah ada girlfriend lain ke apa, dia dah ada boyfriend lain, dia akan stop kau. Dia orang memang tak kerja. Hari-hari dia akan stop di depan kau. Lepas tu nak kau jatuh. Ipan. Hi, how are you? Hi. No, Ipan. Ipan, no? Yeah. Okay, so anyway. So, apa lagi nak tanya pasal soalan jamu? Okay, soalan jamu. Atau kita nak tanya pasal jamu. Atau nak tanya pasal narcissist. Okay, you're narcissist. Asal kau ada suami narcissist ke? Memang seksa kalau korang ada suami narcissist, ya? Seksa kalau ada suami narcissist ni.
Okay. So anyway, sambung. Let's sambung. Okay, so pada siapa yang nak cari jamu? Tuah. Dengar kerja. Siapa yang tengah mencari jamu, korang boleh try jamu Bunita ni satu sachet satu hari. Okay. So ada masalah keputihan, masalah kulit, kata pun korang boleh try. Ha? Mana adik? Ha? So anyway guys, okay. Kejap, you nak ambil vape kejap. Sini, sini. Kenapa? Okay guys. Okay guys, and then good afternoon. How are you? Anju harap korang semua sihat. Okay, kita hari ni ada jamu Bunita kita. Okay, harap korang sihat. So anyway, korang semua tengah buat apa? Joe share cerita-cerita. Kak Aisyah Anju, saya sakit gigi. Okay, boleh makan painkiller sayang. Hola, how are you? Tolak pintu. Hak, tendang pintu tu. Tendang. Tolak and tendang lah. Tekan. Cik. Okay, how are you semua? So hari ni kita dengan jamu Bunita kita satu sachet satu hari. Okay, jangan lupa konsum jamu Bunita. Anju nak tanya, Anju nak tanya, baju yang Anju pakai masa kat TikTok Datuk Alip tu beli mana? Baju apa yang Anju pakai? Banyak baju yang Anju pakai TikTok Datuk Alip tu, yang macam jubah tu ke? Macam jubah tu eh? Memang bapak pandai kau jadi sahaja kamu. Okay. Dekat IG Anju yang jual beg tu. Pergi dekat IG Anju, banyak Anju promote tu baju-baju tu. Alah, baju-baju murah je guys. Okay, so kita dalam satu jam ni kita ada satu sachet satu hari kita ada 10 sachet. So by the second jar, by the time of second jar, korang dah boleh nampak beza dah. Perbezaan yang tak ada masalah keputihan. Okay, period pun dah teratur. Alhamdulillah. Sekan tak ada, tak ada kentuk faraj. Kita nak solat pun selesa. Betul tak? Cantiknya suka betul tengok muka Anju. Thank you. Thank you Wawa kasih kita gift. Anju doakan korang semua sentiasa dirahmati Allah. Sentiasa dengan Allah. Hai Min, ya Allah lama ni tak tengok Anju. Apa khabar Min? Harap korang sihat. Harap Min sihat. How are you? Sis, please bagi advice lagi bersama couple dengan sis dah bersama almost 1 year. Okay. Kenapa you masih dengan dia? I tahu kenapa you masih dengan dia. Sebabnya dia memainkan perasaan anda. Orang narcissist ni, dia pandai putar cerita, they play with your feelings kan. Dia je lah victim. Okay, dia always the victim. Dia orang tak pernah lah salah. So kau sampai mati pun kau gaduh dengan dia orang pun tak guna. Okay, narcissist ni kau kena faham, dia bukan saja dengan couple macam tu, dengan mak bapak dia macam tu, dengan anak dia macam tu. Kadang ada narcissist parents, dia torture anak dia pun macam tu. Kak Anju, baru balik dari umrah ke? Ya, baru balik dari umrah. It's so funny because semua orang kan dalam komen tu gaduh dengan aku. Dia kata, tunggulah dah balik Malaysia lu baru buka tudung. Memanglah aku dah sampai Malaysia baru buka tudung. Kat dalam flight tanju buka, tunggulah sampai rumah baru buka tudung. Apa bezanya aku dah sampai kat flight, dah sampai Malaysia, dah sampai flight dengan aku kat rumah? Aku ni tak berhijab. I don't understand. Apa bezanya? Darling Sarah tu balik umrah terus post video cun-cun, korang tak marah pun. Fasha Sanda dah baru balik umrah tak buka tudung, korang tak marah pun. Tapi sebab ada segelintir yang memang tak suka aku, so gunakan isu tudung ni, please. Aku memang tak pakai tudung, okay. Kalau laki kau paksa kau pakai tudung, tu bukan masalah aku. Lepas tu kau sengsara, kau pakai tudung tak ikhlas, itu bukan masalah aku, tolong. Okay, kau pergi gaduh dengan laki kau. Jangan datang kat page Zainal Anjuli sebab nak gaduh dengan aku, okay. Laki kau paksa kau pakai tudung, kau pakai, that is not my problem. So jangan cek pasal dengan aku. Okay, I choose myself untuk tak berhijab lagi. Tak payah. Lepas tu konon nak tunjuk, suruh tunjuk contoh yang terbaik lah. Aku tak datang industri ni nak jadi tu contoh yang terbaik untuk anak kau. Tu anak kau jaga sendiri. Tu anak kau jadi contoh terbaik kepada anak kau. That's not my duty. Tolong. My duty is for myself and for my son. Okay? Artis-artis ni punya duty bukan tu nak jaga anak korang. Bukan tu nak jadi contoh terbaik ke apa ke. Tolong jangan letakkan beban tu kepada kami. Kami dah banyak masalah dah. Kau jadi contoh terbaik kepada anak kau sendiri.
Faham tak? Kalau macam tu, kau tutuplah TV, jangan kasi dia main handphone. Sebab YouTube tu pun banyak juga benda-benda tak elok. Artis-artis luar negara yang tu, yang tunjuk bontot lah, tunjuk tetik lah, apa-apa tu, semua benda tu kan, kan benda tak elok yang korang boleh, yang korang pun tak pantau. Faham tak? So janganlah sebab Anju tak pakai tudung ni jadi isu, tapi kau kasi anak kau tengok MTV, kau kasi anak kau tengok YouTube, kau kasi anak kau tengok benda-benda yang tak sepatutnya. Betul tak? So janganlah tiba-tiba sebab Zarina Anjuli ni tak pakai tudung, tiba-tiba lah anak engkau kan buat maksiat pasal aku tak pakai tudung, tiba-tiba lah anak engkau terus jatuh buat banyak dosa pasal aku tak ada kena-mengena dengan hidup anak engkau. Please, kau jaga anak kau sendiri. Jaga anak kau sendiri. Eh? Okay? Alright? So, macam itulah. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Okay. Baru masuk ni Anju jual apa tu? Kita ada jamu Bunita. Okay, jamu Bunita. Satu sachet, satu hari untuk kalau korang ada masalah pilih tak teratur. Okay. Korang ada masalah-masalah bau. If you guys are looking for jamu yang bukan jamu gentil, bukan jamu biji. Hari tu akak pergi Menara South Point ke Cik Molek. Ya, nanti satu hari hanya Allah buka ya. Okay, dah balik dari umrah ke balik, ya, kedai nanti tutup hari apa? Boleh Google sayang, okay? Boleh Google nak tanya kedai nanti tu buka hari apa, nak makan apa semua boleh Google semua. Nak tanya kalau tinggalkan dia yang narsisis nanti dia akan balas dendam ke? Ya. Ya. Okay. Okay. Sebenarnya kan you takkan tinggalkan dia pun. Dia akan henyak kau cukup-cukup. Dia akan malu kau dengan family kau. Dia akan sebar ke gambar bogil kau. Dia akan menyakit hati kau. Sampai dia nak bunuh kau atau apa semua. Barulah kau tinggalkan dia. So, you tak payah buat-buat tanya sekarang. You takkan tinggalkan dia pun. Okay? You bawa kapal dengan dia setahun kan? You akan kapal dengan dia sampai 5 tahun. Okay? Dia akan henyak kau, habiskan duit kau, menyakit hati kau, malukan kau kat bapak-bapak kau dengan semua kawan kau sampai kau tak ada sesiapa kecuali dia. Lepas tu lama-lama masa tu masa kau dah jatuh teruk baru kau akan sedar. Sebab apa tau? Yang kau tanya-tanya ni untuk nak sedarkan hati je. Tapi kau takkan tinggalkan dia pun. Itu sebenarnya. You're not gonna leave him until lagi 5 tahun. Nanti you dah jatuh yang tak ada apa-apa. You have no one. Dah kena tinggalkan semua orang baru you sedar. Selagi ni you takkan buat apa-apa pun. You akan tetap pergi balik kat dia. You akan tetap pergi balik kat dia. Macam tu lah kalau you bercinta dengan narsisis ni. Kita nak pergi balik. Sebab apa? Diorang mainkan kepala otak kita. Okay? So guys, pada siapa yang belum dapatkan lagi, kita ada jamu Bunita ni. Dua harga. Okay, RM130 untuk 3. Kak Anju, apa nama baju tu tadi? Baju apa? You pergi cari kat IG. If he said he lost interest but still nak jumpa, then patut stop ke dengan lelaki macam tu? Yeah, it doesn't make sense what you just said. Dia kata dia dah lost interest, lepas tu nak jumpa buat apa? Melainkan if you're not being honest, memanglah nak jumpa tu nak main je lah, apa lagi? Lelaki. Memanglah dia dah lost interest. But he's still interested in that PUSS. Okay? Benda free, siapa tak nak? Faham tak? Lelaki, they don't have to be interested in you to have sex with you. They will just want to like have free PUSS. Do you get what I mean? They don't have to be interested in you to have a free good time. If you get what I mean. So if that's what you're referring to, dia dah lost interest tapi nak jumpa lagi. Memang lah. Nak main free. Itulah jantan. So janganlah kasi. Janganlah kasi. Nak bayar. Nothing is free. Okay? Faham tak? Because kalau kau cakap macam ni, if he said dah lost interest nak jumpa tu, apa nak jumpa? Orang kita ni kan? Yang lelaki, kau pun faham lah. Kau tak suka orang tu, kau nak jumpa lagi kenapa? Benda free. Siapa tak nak? Yang perempuan ni pun kasi. Kau tak payahlah terpedaya dengan geng-geng cantan ni. Kan? Betul tak, B sayang? Kan? Kata kat dia, kalau kau nak jumpa aku, kau beli jamu Bunita dulu. Nak jumpa, beli jamu Bunita dulu baru cerita. Kan? Korang ni pun janganlah ambil kasih lelaki ambil kesempatan free-free. Faham tak? Setengah tu akan ayat je korang, kau-kau. Dah habis dah dia happy-happy, dia ciao. Ada yang invest big money on me but he keep hilang kejap datang and tiba dia lost interest. He ada invest big money on me but kejap hilang, kejap datang. Tiba dan lost interest. Bagus lah. Dia lah rugi, dia dah campak duit kau, dia dah tak nak. You lah untung. Dia lah bodoh. Kan? Kalau dia nak datang lagi, kata aku nak duit lagi. Itu je.
Itu je. Okay, dia nak hilang ke apa. Kalau kalau anjulah, kalau orang tu dah campak duit, matilah kau. Kau nak hilang ke, kau nak apa ke, janji kau campak duit kat aku. Ah kan. So ini yang kalau dah kejap datang, nak benda free, lepas tu tak tak hulur, itu yang sakit hati you. Dia lah bodoh. You nak kisah kenapa? Memanglah dia lost interest sebab dia ada duit, dia nak tabur. Dia caw, dia pergi tabur kat perempuan lain pula. Lepas tu dia lost interest kat perempuan yang tu. Lepas tu dia pergi balik tabur kat perempuan ni. Lepas tu dia lost interest kat perempuan tu. Dah habis tabur, dah habis main, dah habis happy, pergi. Orang ada duit. Orang ada duit macam itulah. Faham tak? Orang ada duit macam itulah. They can pick and choose. Tak kisah dia buruk, pendek, hitam macam mana pun, they can pick and choose because they got money. Kan? Yang awak pun kikis je lah dia lagi. Thank you bang. Hulur-hulur lagi. Hulur-hulur-hulur. Esok kau nak pergi jalan. Kau hulur, kau kumpul duit tu. Kumpul duit yang dia tabur tu. Kan? Kau kumpul duit tu pergi kahwin dengan lelaki lain. Itu je ubatnya. Okay, lepas tu jangan lupa beli jamu gulita sekali. Kan? Okay, satu sachet satu hari. Kan? Okay? So anyway, pada siapa yang belum lagi beli jamu bunita, korang dah boleh beli satu sachet satu hari je. Tapi ada juga orang yang baik. Kan, dia macam ni lah. Dia macam ni, saya cakap kat korang. Lelaki yang betul-betul baik, dia datang jumpa kat kau. Okay, saya kasih masa 6 bulan untuk kita berkenalan. Aku nak kahwin dengan kau. Nak kahwin-kahwin, tunang kahwin. Dah tak ada. Bukannya kau kapa sampai 5 tahun. Oh, nak main free. Hari-hari nak main free. Buat dosa tak apa. Lepas tu, tiba-tiba kan bila, tapi bila ajak kahwin, tak tahulah, tak tahulah. There's no such thing kapa sampai 5, 6, 7 tahun. For what? For what? Itu bukan nak apa, itu saja dia nak main dengan kau. Lepas tu dia dah habis, dah puas. Kan, dah puas main dengan kau, dah puas buat merapu-rapu-rapu. Lepas tu dia kahwin dengan orang lain. Faham? Don't be that person. Don't be that person. Okay? Don't, jangan terpedaya. Kalau orang tu betul baik dengan kau, dia datang, okay, dalam masa 6 bulan, kasih masa 6 bulan, lepas tu nak jumpa bapak you, lepas tu nak kahwin dengan you, dah. Kan? Tak ada istilah, oh duit tak cukup, apa-apa. Kau duit tak cukup, kau buat apa nak duduk sama? Buat apa kau nak main? Buat apa? Dah ada duit tak cukup, tak payah. Kau pergilah kumpul duit lu, kau pergilah kerja lu. Oh main nak? Berdosa nak? Kahwin nak? Banyak cantik kau yang kau siapa? You faham tak? So don't fall for all this kind of crap lah. Faham tak? Don't fall for all this kind of crap. So ada, tetapi ada banyak je lelaki yang jumpa yang baik. Okay, datang, you lepas 6 bulan nak jumpa mak bapak you, nak kahwin dengan you, and then we build masa depan sama-sama. Okay, we build masa depan sama-sama. Okay je, you don't have to be rich untuk nak kahwin. Okay, masing-masing you ada kerja, dia ada kerja, apa semua. Bukannya kau kena, aku kena ada 200 ribu dalam bank account baru kahwin. Tak, kan? You kalau you ada effort, dia ada effort, boleh je dah sama-sama kahwin. Tak ada istilah yang macam, kena kaya raya baru kahwin. Tak ada. If he really wants to marry you, he will make an effort, and you pun have to make an effort. Itu je. Alright. So macam tu lah. Kalau dah dua-dua sayang, insyaAllah. Salam Jumaat. Betul Tanju, yang baik tu akan takkan yang perempuan. Ya, jangan risau and jangan putus asa. Banyak je laki baik kat luar tu lagi. Korang je tak jumpa. Banyak je. Okay, ramai je laki ikhlas kat luar tu, nak sayang, nak jaga perempuan. Just jangan putus asa. Janganlah pasal you korang dapat satu lelaki yang tak elok, korang nak hukum semua lelaki ni. Banyak lagi lelaki yang elok kat luar tu. Okay, korang tak jumpa je lagi. InsyaAllah, doalah banyak-banyak. You will find the right guy. You will find the right guy one day. Dalam live Anju ni pun banyak lelaki elok-elok, kan? Banyak single pula tu dalam live Anju. Duda pun ada, apa ada. Banyak Anju dah interview diorang. So kalau korang masuk live Anju hari-hari, InsyaAllah lah, borak-borak lah dengan antara satu sama korang tu, kan? InsyaAllah boleh dapat jodoh korang kat sini. Lelaki-lelaki yang single, yang baik-baik, korang hai-hai lah sikit. Komen-komen sikit. Cakap lah, ya kak, saya single, saya duda, saya apa. Ramai ni kakak-kakak, adik-adik yang single juga kat dalam live Anju ni. Kadang lelaki-lelaki yang dalam live Anju ni, banyak yang malu-malu kucing, tapi nak. Ada yang duda. Nasib dah kahwin, tak boleh nak hai. Aduh. Korang lelaki-lelaki yang single tu, hai-hai sikit. Hai, saya bujang 42 tahun, nak. Kan? Laki-laki penyayang, laki-laki Melayu-Melayu penyayang yang baik-baik tu, cuba hai-hai sikit kat followers Anju yang perempuan-perempuan ni. Followers Anju pun ada banyak yang single-single kat sini. So anyway korang, lepas tu kalau korang nak ambil hati apa ni, Anju punya followers Anju yang perempuan-perempuan ni, bolehlah order satu jamu bunita ni. Kasihlah buat present-present. Buaya-buaya tu janganlah. Kalau korang niat yang baik, bolehlah. Okay, janganlah buaya-buaya ni. Tolonglah. Tolonglah, jangan nak buaya-buaya dah. Okay.
Hai Anju, dah lunch dah. Okay guys, so jangan lupa konsumkan jamu bunita anda satu sachet satu hari. Okay. Okay, it's very good untuk masalah biotak. Satu akak yang tengah menyusu ke anak, susu badan memang sangat sesuai juga sebab dia boleh membantu untuk memperbanyakkan susu badan anda. Anju, saya dah beli serum botox tapi belum dapat lagi tu. Nak guna waktu malam je ke? Hmm? Tapi belum dapat lagi lah. Oh iya ke? Jangan ada screenshot Anju hantar dekat followers Anju nanti. Okay. Kejap. Okay, so anyway. Anju, saya ada beli pakai waktu malam. Anju pakai siang dan malam. Kejap lagi pun Anju nak ambil benda tu nak pakai lah. Anju, maaf ni untuk apa baru masuk. Untuk masalah period tak teratur. Untuk masalah kentut panas. Thank you kasih kita gift guys. Okay. Untuk masalah bau. Ya Allah, hai kat nilai ni siang-siang hari ni. Berpeluh-peluh aku dah duduk kat sini. Berpeluh-peluh dah duduk kat sini. Okay. Anyway guys, how are you? Sekarang kau apa ni? Kau 1:30. Eh, korang dah nak jalan lelaki? Tak pergi ni ke? Masjid India. Guys, Masjid India ada banyak tak tempat untuk nak shopping baju-baju murah? Sebab ada orang nak Anju review baju dekat Masjid India ni hari ni. Kau banyak tak? Banyak tak tempat nak jual-jual baju tudung-tudung lawa ke kat situ? Cuba share sikit. Tiga new designs added to Rania collections. Okay. Okay, going up to solat. Anju, jus apa tu? Okay, ni jus jamu bunita. Okay, satu sachet satu hari. In fact, korang mana Anju konsum hari ni? Jangan dipotong jap. Biar je potong jap. Jangan. Dia senang je. Dia macam ni. Okay, so kita jamu bunita kita macam ni yang tunjuklah. Okay, macam ni. Okay, di dalam macam air macam ni. Rasa dia pun sedap. Rasa dia macam lemon dengan nenas. So, korang boleh konsum hari-hari. I love the taste. I love the taste. Dia masam-masam. Lepas tu ada rasa herbal. I love the taste. I can like eat this 3-4 kali satu hari. Sedap sangat. Boleh letak air untuk nak mix kan? Boleh je kalau awak nak. Tak ada masalah. Rasa nenas sedap. Ya, betul. Rasa nenas memang sedap. Okay guys, so apa lagi? Last 5 minit Anju borak dengan korang. Okay. Anyway, semalam Anju pergi Marian Kimchi punya punya event. And I love it guys. Korang kena beli kimada selesa. Sangat selesa. Alright. Dia punya kain pun sedap. Mariam Kimchi. Kau kenal kan Mariam Kimchi kan? Okay, so anyway. I talk to you guys tomorrow. Okay. I talk to you guys tomorrow. Kita sambung esok. Okay. Anju, what's your opinion about situationship? Situationship apa? I don't understand. Rasa kejelitaan Anju. Entahlah pakai Tabita je guys. Okay guys, let's go. Love you guys.